January 26, 2014 seems to be the most memorable day, and it has been a special privilege, and it will be a great honor for Raja Abdullah to viewing them. Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya, seorang peserta kayuhan, dan nampaknya beliau ada membawa bersama anak. Nama dek? Nama siapa? Nampaknya beliau perlu untuk berkata sesuatu. Bersama saya ialah bonda beliau, nama? Nama bonda ni Ramana. Nur Asmira. Bekerja di? SMK Bagan Teram. Sebagai pendidik? Ya. Adakah ini kali pertama kayuhan anda menyertai? Ya. Dan apa perasaan anda? Best. Nampaknya penglibatan daripada orang awam sangatlah menggalakkan. Apatah lagi beliau membawa anak perempuan beliau, iaitu untuk merasai suasana kayuhan. Kayuhan ini semata-mata adalah kayuhan pencegahan jenayah dan juga bahkan community policing, yang mana kayuhan ini adalah kayuhan santai. Terima kasih kerana memberi kerjasama di dalam membuat liputan. Kelihatan rakamat ini lain-lain peserta, dan nampaknya kayuhan telah pun bermula daripada Ibu Pejabat Polis Daerah Sabah Menam, dan sekarang kami berada di Jalan Bagan Sungai Besar menunggu arahan selanjutnya untuk membuat kayuhan selanjutnya.